Jom. Jemur baju. Ya. Pakai kain. Tunggu. Baju lari. Gomi. Baju mi. Cumi. Ni gomi ya. Ni gomi. Hah. Ni allo. Gomi ni. Macam why? Ada. Kenapa? Hey. Kosi. Oh iya. Sudah lesapo, hein ni. Kau sudah lesapo. Tengok jubur. Mama, kita makan anak kedu. Gila. Mesti nak kedu ni. Wah, nak akak berawak. Tak apa kita. Bodoh lah. Dibuat. Gomong. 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 Ya, boy. Duk gomong. Senyum juga lah, abang mandi lah. Abang mandi lah pagi. Duk gomong. Muatai, muatai. Muatai percuma. Oh, ho, ho. Wakang dah, wakang dah. I don't know. I don't know. I don't know. Sapu dah. Sapu. Sapu. Masuk ada ke. Sapu dah. Dan. Bye nih, kong bye bye. Bye bye. Bye. Sekali lagi di rumah deh guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe. And